Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail mengucapkan salam takziah buat pemain JDT Muhammad Syafiq Ahmad yang terbabit dalam kemalangan awal pagi tadi. Tunku Ismail yang juga pemilik JDT memenai ucapan berkenaan di akaun Facebook yang memaparkan gambar jersey Syafiq bernombor 28 dengan perkataan kami sentiasa bersamamu Syafiq. Saya ingin mengucapkan takziah kepada Syafiq Ahmad atas pemergian ahli keluarga beliau. Kami sentiasa bersama anda. Semoga Allah yarham bersama hamba yang beriman. Al-Fatihah. Saya juga minta semua supaya tidak menyebarkan gambar atau video berkaitan bagi menjaga sensitiviti dan perasaan Syafiq sekeluarga, titah baginda. Muhammad Syafiq Ahmad dilaporkan terbabit dalam kemalangan yang mengorbankan bayi lelakinya. Juga meninggal dunia dalam kemalangan itu ialah wanita warga tempatan Zainab Wahab dan warga Indonesia Titik Sukamti. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.